Kami di peringkat PAC ni pun rasa dah mual dengar alasan-alasan yang diberikan ya, waktu sekiranya timbul masalah dalam mengenai pembinaan ya, kontrak pembinaan dalam dalam Departemen Ketua Negara. Alasan selalu diberi adalah JKR salah. Ya, semuanya JKR salah kerana mereka merupakan agensi pelaksana. Tapi di peringkat kementerian, pegawai yang bertanggungjawab tetap pegawai pengawal kementerian tersebut. Dan bila timbul masalah, dia mereka datang ke PAC juga berkata, kalau nak buat sekolah ni, nak buat apa ni, hospital ni, nak buat balai polis ke apa ni, kalau tak sempurna, JKR yang salah. Padahal mereka merupakan the user, pengguna kepada projek tersebut. Patutnya mereka bertanggungjawab kepada intipati the content, mana kegunaan projek tersebut. Bila dah bila masa mereka buat dia punya user requirement tu, keperluan pengguna, mereka setuju. Tapi kadang-kadang keperluan pengguna tu tak munasabah atau ada masalah, tak sempurna. Tapi JKR terpaksa melaksanakan apa yang telah dipersetujui. Bila berlaku masalah, JKR dipersalahkan. Jadi kementerian-kementerian pun perlu mengambil tanggungjawab lah. Pegawai-pegawai pengawal kementerian perlu mengambil tanggungjawab dalam merumuskan user requirement, keperluan pengguna, projek-projek perolehan ya, kerajaan ini, terutamanya dalam pembinaan. Ya, pastikan ada apa ni perundingan, ada kerjasama di antara kementerian dan juga JKR untuk memastikan bahawa the user requirement, keperluan pengguna tu sebelum projek tu dilaksanakan dapat ditentukan dengan jelas dan mengurangkan masalah-masalah yang akan timbul pada masa-masa akan datang. Ya, sebagai contoh semalam IPD Sentul. Ya, kita telah apa ni berdapati bahawa konsep IPD tersebut dibuat untuk mesra rakyat, jadi tak ada pagar. Tapi lepas dah buat apa ni balai polis tu, lepas tu polis minta peruntukan nak buat pagar. Jadi melibatkan peruntukan tambahan pula. Jadi apa ni orang kata user requirement tu, keperluan pengguna pada permulaan projek itu perlu ditetapkan supaya tidak ada perubahan yang timbul. Bila ada perubahan yang timbul ni, itulah Jabatan Ahli Negara mendapati bersalah dan masukkan dalam laporan Ketua Ahli Negara. Rakyat faham, dia kata senang aja. Apa punya planning ni? Tak keti-keti ke buat bangunan dah 40 tahun pun tak keti-keti ke? Tak pandai-pandai ke? Jadi apa ni orang kata pandangan rakyat kepada kementerian juga, kepada jabatan juga tak baik disebabkan oleh kurang kerjasama mungkin ataupun kurang teliti dalam membuat user requirement untuk projek-projek pembinaan dalam kerajaan ini.